Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okay, hari ini Kak Mah nak berkongsi dengan anda berkaitan dengan sustain release vitamin C Shakli. So, Kak Mah pass pada nutrition Shakli untuk explain this. Silakan, Syafinaz. Hai, Shakli family. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syafinaz, nutritionist Shakli Malaysia. Untuk pengetahuan anda, dalam setiap sustain release Vita C Plus ni, sebenarnya ia memberikan, setiap tablet memberikan 500 mg vitamin C yang membantu memberikan anda dalam tempoh 5 jam. Yang mana vitamin C ni, kalau anda ambil satu tablet sustain release Vita C Plus, okay, bersamaan dengan 7.5 buah oren, 6 cawan brokoli dan juga 119 lobak merah. Jadi anda boleh bezakanlah yang mana lebih berbaloi.